Penyanyi Azlan and the typewriter berkongsi perasaan pilu apabila memaklumkan perkembangan bapanya selepas dijangkiti COVID-19 dan kini sedang mendapatkan rawatan di Hospital Serdang. Nurul Azlan ataupun nama sebenarnya Nur Azlan Rosli 39, bapanya yang berusia dalam lingkungan 60-an turut mengidap penyakit buah pinggang dan kecil manis menyebabkan status kesihatannya dilaporkan kem rosot selepas disahkan positif wabak itu. Bila dapat tahu kondisinya teruk, saya sebenarnya mampu berserah sajalah. Apa yang tertulis, saya laluinya dengan redha. Kuasa Tuhan sebenarnya. Harapan saya semoga ada keajaiban Tuhan. Kalau bapa boleh sembuh seperti sedia kala, Alhamdulillah. Azlan bagaimanapun sempat bertemu dengan bapa kandungnya itu sebelum ini. Saya harap keluarga saya kuat berdepan dengan dugaan ini.